Abang, ada apa? Kenapa tak WhatsApp je? Ini abang nak cakap ni. Abang dah buat keputusan, abang nak raya kampung Sabrina. Sebab tahun lepas kan, abang dah raya kampung Aisyah. Suka hati abang lah. Ah! Jealous lah tu. Eh, hey, Abang Farid. Syed. Ya Allah, lama tak nampak. Tak ada nak makan, minum ke dah? Tak payah lah makan. Dia dah makan dah tadi. Tak boleh macam tu. Dah makan minum dah tadi. Minum, minum. B. B? Siapa ni? Nombor tiga. Macam mana boleh jadi nombor tiga pula ni? Yang satu suruh balik rumah nombor satu. Yang dua suruh balik rumah nombor dua. Selesai kan dia? Senang je. Tambah lagi satu. Selesai masalah. Tambah lagi satu, bang. Tambah lagi satu. Tahniah. Kita sebagai orang lelaki ni, yang penting apa? Poligami itu penting. Betul. Tiga, ya. Sekejap, saya pergi beli air batu lah. Sekejap, ya. Ayam, abang pun nak bini lagi satu juga. Mana Aci? Nampaklah lagi. Pujuklah nombor dua tu. Dia garam.